Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ni aku nak unboxing satu benda lah ni. Ni ada barang baru sampai ni. Ini hari aku nak buka ni. Okey. Benda kena pergi mana ya? Okey, ini dia barang dia. Udafone. Tak apa benda nama ni. Ini tali boleh masuk. Ini daripada China. Ada made in China. Made in China. Made in China. Benda ni aku beli BC ni. Ni first time aku nak guna BC lah bukan. Dia bagi ni lah. Tak ada pre-gift apa. Ini semua bahasa Cina lah. Tak ada makna. Ada tak bang kosong. Ini BC aku nak belajar first BC. Nampak macam biasa. Ini note ni. Dia tulis ni apa benda ni. Ini ada tulis lagi ni. Aku pun tak pernah main BC ni, first time aku main. Mana dah. Ni ada dia punya benda ni. Ada klip ni. Yang tu. Ada magnet 8 biji magnet. Spoon tak ada apa-apa, kosong. Tak ada bearing, tak ada apa. Confirm berat ni. Ini macam plastik ni. Ini macam je dia. Betul lah, barang RM50 ni aku beli ni. Boleh lah untuk buat belajar kan. Situ ada grease.
PC aku. Ni macam ni bergoyang. Sembilan sampai ke 9. Dia kata 18 bearing. Ini tipu ni. Buka je spool pun tak ada bearing. Oh, ni bearing ni. Bearing ni sini satu. Okey. Oh, ni ada bearing ni. Bearing. Okey, faham. Okey, tu punya BC ni. Dah. Untuk belajar ni. Untuk anak aku pula. Belajar BC. Okey guys. Setakat ni je lah. Nanti kita test. Tinggal nak beli tali, masuk tali. Joran pun tak ada lagi. Itu saja lah. Tak ada apa cap, apa semua. Tak ada cap sini ada tulis. Ini ada tulis. Lain tak ada lah. Ini satu, ini tulis apa. Ini ikut cap je. Okey, Assalamualaikum.